kitab Faridatul Faraid fi Ilmil Aqaid satu kitab yang membahaskan tentang ilmu akidah dalam mazhab Ahlus sunnah wal jamaah yang disusun oleh Syekh Wan Ahmad bin Muhammad Zain bin Mustafa al Fatoni. Jadi kitab Faridatul Faraid ini satu kitab yang masyhur di pondok memang dijadikan sebagai wirid. Selesai habis kitab Faridah diulang lagi habis diulang lagi. Ha tu. Jadi ini sebagai satu kitab wirid di pondok, sentiasa dibaca. Kalau pondok yang tidak membaca kitab Faridah itu bukan pondok nama dia. Ha tu, itu bukan pondok. Jadi katanya ini risalah yang amat kecil yang dinamakan dia dengan Faridatul Faraid fi 'Ilmil Aqaid. Ini satu risalah yang kecil. Bila kata risalah memang sifat dia kecil. Tidak ada risalah yang besar. Bila kata risalah memang sifat dia kecil Kalau besar tu bukan risalah Itu namanya kitab Tapi kalau kita nak kira Kitab kitab Faridatul Faraid Ini bukan risalah Ini kitab Cuma Syekh Ahmad Al-Fatah mengatakan risalah Itu sebagai tawadok Merendah diri daripada daripada dia sendiri Ini risalah yang amat kecil Pada hakikat bukan risalah Ini adalah sebuah kitab Sebab perbahasannya perbahasan yang agak agak dalam <laughs> Risalah yang dinamakan akan dia dengan Faridatul Faraid Kalau kita terjemahkan Faridatul Faraid satu permata Daripada segala permata Itu terjemahan daripada bahasa Arab ke bahasa Melayu Yang dinamakan dia dengan Faridatul Faraid Fi ilmil aqaid Pada menyatakan ilmu akidah Ilmu akidah ni satu ilmu yang sangat besar, sangat mulia. Sehingga Syekh Ahmad Al-Fatani sendiri dalam kitab Jumanatul Tauhid disifatkan ilmu akidah sebagai matahari. Ilmu yang lain itu hanyalah sebagai bintang. Matahari yang kuat cahayanya itulah ilmu, ilmu tauhid. Ilmu yang lain hanyalah sekadar bintang-bintang yang kecil. Kata Syekh Ahmad, "Wa ba'du fat tauhidu fil ulumi kama thali syamsi minan nujumi." Ilmu tauhid itu adalah seperti matahari, ilmu yang lain hanyalah sekadar bintang-bintang di langit. Ilmu tauhid ilmu itulah yang kuat cahayanya berbanding ilmu yang lain. Maknanya, ilmu tauhid lebih mulia daripada segala ilmu yang lain. Ilmu tauhid lebih mulia daripada ilmu fikih. Ilmu tauhid lebih mulia daripada ilmu tasawuf. Ilmu tauhid lebih mulia daripada ilmu nahu, soraf, mantik, bayan dan sebagainya. Lagi dia kata wala yafuzul abdu fi ihmalihi li annahu a'azzu malihi. Manusia yang tidak yang mengabaikan ilmu tauhid itu tidak akan berjaya di akhirat. Kerana apa? Kerana awaluddin ma'rifatullah. Permulaan agama itu adalah mengenal Allah. Lagu mana kita nak mengenal Allah? Dengan kita mempelajari ilmu akidah, dengan mempelajari ilmu sifat ketuhanan. <tuh> Jadi kitab ni namanya Faridatul Faraid Fi Ilmil Aqaid. Kalau diringkaskan orang panggil mengaji kitab Faridah. Gitu aja. Mengaji kitab apa? Mengaji kitab Faridah. Sehingga di Fatoni diletakkan nama anak nama Faridah. Masyur dulu di Fatoni. Nama anak Faridah. Diambil sempurna nama kitab ni. Kitab Faridatul Faraid. Di Jawa pun masyur kitab ni. Tapi orang tak kenal. Siapakah penulisnya? Orang tak kenal. Orang hanya kenal kitab Faridah. Karangan Syekh Ahmad al Fathoni antaranya Tashilu Nailil Amani Itu karangan Syekh Ahmad al Fathoni Dalam ilmu ilmu Nahu Itu masyhur di, di Jawa Tapi orang Jawa tidak mengenal siapakah penulisnya Orang Jawa hanya mengenal kitab Dia tidak mengenal tuan yang menulis Sehingga dikenal sebagai kitab Matan Tashil Nailil Amani Ataupun orang panggil Matan Ngawamil Ain jadi, jadi Nga Matan Ngawamil pada bicara ilmu Tauhid Iaitu ilmu Usuluddin ha, tu. Ilmu Tauhid tu dia ada banyak nama Ilmu Tauhid pun dia Ilmu Usuluddin pun dia Ilmu Kalam pun dia Ilmu Akidah pun dia Dia banyak nama Tauhid kerana dalam ilmu tu mengesakan Allah Dinamakan ilmu Usuluddin kerana dia tu adalah umbi bagi agama Fekah dinamakan sebagai ilmu Furu'uddin Dinamakan ilmu kalam kerana perbahasan yang paling payah dalam ilmu Tauhid adalah perbahasan sifat kalam bagi Allah. Sehingga ramai ulama' yang tergelincir dalam membahaskan sifat kalam. Itulah dinamakan sebagai ilmu kalam. Lagi dinamakan sebagai ilmu akidah. Kerana dalam itu membahaskan akidah dalam Ahli Sunnah wal Jamaah. Jadi ada empat nama. Ilmu Tauhid. Ilmu Usuluddin ilmu kalam dan ilmu akidah bila banyak nama itu menunjukkan di atas mulianya dia sebab dalam kaedah Arab kasratul asma tadullu ala syarafil musamma banyak nama itu menunjukkan di atas mulianya yang dipernamakan kasratul asma tadullu ala syarafil musamma banyak nama itu menunjukkan di atas mulianya orang yang diberi nama contoh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kata Il al-Imam Qadiiyat kata al-Imam Qadiiyat al-Qadiiyat nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sekitar 64 nama itu kata dia sebahagian ulama mengatakan 99 nama nama Nabi yang kita tahu hanyalah Muhammad Ahmad Toha Yasin Sekarang itu tapi Qadiiyat mengumpulkan menghimpunkan nama Nabi Muhammad sampai 64 nama Sebahagian ulama menghimpunkan sampai 99 nama. Sebahagian ulama yang lain menghimpunkan sampai 300 nama. Sebahagian lagi mengumpulkan sampai 400 nama. Ada yang mengatakan sampai 1000 nama nabi. Yang terakhir pendapat bagi Ibnu Faris dia mengatakan bahawasanya nama nabi itu adalah dalam 2020 nama. Kesimpulannya apa? banyak nama itu menunjukkan di atas mulianya yang dipernamakan. Kaidah harap syaraful kasratul asma tadullu ala syarafil musamma. Banyak nama itu menunjukkan di atas mulianya yang dipernamakan. Jadi ilmu akidah pun dia, ilmu usuluddin pun dia, ilmu kalam pun dia, ilmu tauhid pun dia. Bicara ilmu tauhid atas mazhab Imam Ash'ari. Apabila itlaq Apabila kita kata ahlu sunnah wal jamaah Maka terbenar dua Wa imam madhab Abu Hasan al-Ash'ari Ataupun yang kedua madhab Imam Abu Mansur al-Maturidi Itulah ahlu sunnah wal jamaah Kata Imam al-Zabidi Iza utliqa ahlu sunnah Fal muradu bihim al-Ash'irah wal maturidiyah Apabila dikatakan ahlu sunnah Maka itu adalah golongan asyairah Yani yang bermazhab dengan mazhab Imam Abu Hasan Al Ashari dan Al Maturidiyah. Yani yang bermazhab dengan mazhab Abu Mansur Al Maturidi. <coughs> Jadi mazhab kita dalam ilmu akidah adalah mazhab Ashari. Kebiasaan orang yang bermazhab Syafi'i, orang yang bermazhab Maliki itu mazhab dia dalam akidah adalah mazhab Ashari. Kalau dalam fikih dia bermazhab dengan mazhab Abu Hanifah Dalam usuluddin dia akan bermazhab dengan mazhab Maturidi Itu kebiasaan Jadi kitab ini pada membicarakan tentang ilmu akidah dalam mazhab Imam Ash'ari Jadi kitab Syekh Ahmad Al-Fatun ini, ini bukan satu kitab rekaan daripada Syekh Ahmad Dia ada sumber dia Kalau kita kaji Kitab Faridatul Faraid ini Syekh Ahmad tulis ketika dia berumur 41 tahun. Empat puluh satu tahun Tujuh tahun sebelum ditulis kitab ini Dia menulis satu kitab yang besar Dalam bahasa Arab Namanya kitab Sabilus Salam <coughs> Sabilus Salam ini kitabnya dia. dia asal daripada makhtutat Daripada tulisan tangan manuskrip Kemudian Allah Yarham ayah saya Buat satu dia tahkik Dia salin balik daripada makhtutat Ke tulisan komputer Alhamdulillah saya dah selesai membaca kitab ni Sabilus Salam Ini dalam bahasa Arab Jadi kitab 7 tahun sebelum Syekh Ahmad Karang kitab Faridatul Faraid Dia mengarang sebuah kitab yang besar Dalam bahasa Arab namanya Sabilus Salam Sabilus Salam Fi Syarhi Hidayatil Awam Kisahnya gurunya Syekh Muhammad Sulaiman bin Hasbullah Al-Makki Itu ulama besar pada kurun ke-14 gurunya namanya Syekh Muhammad Sulaiman bin Hasbullah Al-Maki membuat satu kitab matan namanya Hidayatul Awam. Kitab matan, kitab yang ringkas, memang satu risalah yang ringkas dalam bahasa Arab. Syekh Muhammad Sulaiman Hasbullah Al-Maki. Dia menetap di Mekah tapi dia asal daripada Mesir. Asal daripada Dimyat Mesir. Ulama, ulama besar zaman tu, ulama besar kurun ke-14. Sekarang sebuah kitab namanya Hidayat, Hidayatul Awam Membahaskan tentang ilmu akidah Kemudian Dia mengarahkan Syekh Ahmad Al-Fatani Mensyarahkan kitab itu nah, tu Dia mengarahkan Syekh Ahmad Al-Fatani Mensyarahkan kitab itu Itu menunjukkan bahawasanya Syekh Ahmad Al-Fatani ini bukan orang biasa Walaupun dia orang Melayu Tapi dia hebat <tuh> tak mungkin orang Arab boleh menyuruh orang Melayu mensyarahkan kitab, tak mungkin melainkan ke orang tu memang hebat. Jadi Syekh Muhammad Sulaiman Hasbullah Al-Maki selesai dia karang kitab Hidayatul Awam, dia arahkan Syekh Ahmad Al-Fathoni membuat syarah kitab Hidayatul Awam. Jadi pada permulaan memang Syekh Ahmad Al-Fathoni menolak kerana dia berasa diri dia bukan orang yang layak untuk menulis syarah bagi sebuah kitab yang agung daripada guru dia. Tapi lama kelemahan selepas dipaksa daripada guru dia, guru dia memaksa dia untuk mensyarahkan juga kitab Hidayatul Awam. Maka Syekh Ahmad kata Terpaksalah aku mensyarahkan kitab Hidayatul Awam Itu tujuh tahun sebelum kelahiran kitab Fadilatul Faraid Ketika Syekh Ahmad berumur 34 tahun Kitab Faridatul Faraid dikarang ketika dia berumur 41 tahun Memang Syekh Ahmad Al-Fatun ini pada peringkat awal Daripada dia berumur 14 tahun Dia banyak mengarang kitab dalam bahasa Arab Daripada umur 14 tahun ketika dia Mekah Di Baitul Maqdis, di Mosir Semua karangannya dalam bahasa Arab Dia mula mengarang kitab jawi ketika dia berumur sekitar 40 tahun Kerana apa? Kerana untuk menjaga orang awam Orang awam tidak mungkin dapat mempelajari ilmu dalam bahasa Arab Jadi untuk jaga jaga masalah Masalah umum Maka dikarang ditulis kitab dalam bahasa jawi Terjemahan daripada bahasa Arab jadi boleh kita katakan sebagai <coughs> Faridatul Faraid adalah satu kitab ringkasan daripada Sabilus Salam. Faridatul Faraid adalah satu ringkasan daripada kitab Sabilus Salam. Eh, tu. Dan Sabilus Salam Syekh Ahmad Al-Fatani syarahkan kepada Hidayatul Awam berdasarkan kepada syarah Imam Al-Bajuri. Hasyah Imam Bajuri namanya Tuhfatul Murid ke atas jatuh ke atas jauharatul tauhid. Jadi boleh kita katakan kitab Faridatul Faraid dia ada sanad, dia ada jalur, dia ada jalur dia. Faridatul Faraid itu ringkasan daripada Sabilus Salam. Sabilus Salam ringkasan daripada Tuhfatul Murid. Tuhfatul Murid adalah syarah bagi matan Jauharatul Tauhid. Jauharatul Tauhid satu kitab akidah yang muktamad dalam mazhab Syafi'i dalam dalam mazhab Abu Hasan Al Asyari Jauharatul Tauhid di antara kitab akidah yang dipegang dalam mazhab Asy'ari. Eh, tu. <coughs> Jadi kalau orang kata kitab Faridah tidak ada sanad itu salah. Kitab Faridah tu ada sanadnya, ada jalurannya tu sampai kepada <coughs> matan Jauharatul Tauhid bagi Imam Ibrahim Al-Luqani. <coughs> Ini satu kitab Fadilatul Faraid pada bicara ilmu tauhid yaitu ilmu usuluddin atas mazhab Imam Asy'ari. Sebab apa kita mengaji berkitab? Supaya kita masuk dalam golongan muta'allim. Yang mana Nabi kata kun 'aliman. Satu. Au muta'alliman. Dua. Au mustami'an. Itu yang ketiga. Au muhibban. Yang keempat, yang kelima, falat wala takun khamisan. Nabi kata jadilah olehmu orang yang alim. Orang yang alim. Itu satu, itu martabat yang paling tinggi. Au mutaalliman ataupun orang yang belajar. Au mustami'an ataupun orang yang mendengar semata-mata. Jadi apa beza di antara orang yang mustami'an dan orang yang mutaalliman? Orang yang mutaalliman tu pegang kitab, itu aja. Orang mustami'an tak pegang kitab. Bahasa mudah kita gitu. Ha eh, tu lah kita kata gitulah. Jadi golongan yang pertama tu orang alim. Yang kedua orang yang Muta'alim, yang mempelajari Golongan yang ketiga mustami'an Dia hanya mendengar, tidak mempelajari Dia tidak mencatat, tidak tengok kitab Masalan, masalan Bukan saya menuduh semua tak belajar, tak Masalan, misal <tuh> kalau orang yang belajar tu kan mencatat setiap apa yang dikhabarkan gurunya pasti ditulis ha, eh, tu supaya diingat dihafaz lepas tu dimuzakarahkan lepas tu di, disampaikan golongan yang ketiga mustami'an orang yang semata-mata mendengar tapi dia tidak belajar. Golongan yang keempat, muhibban, orang yang cinta kepada ahli ilmu. Dia tak belajar, dia tak mustami'an, dia tak mendengar tapi dia kasih. Dia bagi support kepada ahli ilmu. Itu golongan yang keempat. Nabi kata wala takun khamisan. Janganlah kamu jadi orang yang kelima. Siapa orang yang kelima? Bukan alim, bukan mutalim, bukan muhibbin, bukan mustami'in itu yang bukan semua tu itulah orang yang kelima nabi kata jangan kamu jadi orang yang kelima jadi mudah-mudahan kita masuk dalam golongan yang yang pertama tapi susah nak dapat paling rendah kita masuk dalam golongan yang kedua golongan orang yang belajar kun aliman au mutaalliman apa beza kita dengan mustami'an kita pegang kitab mengaji berkitab itu berhimpun padanya beberapa banyak akidah yang tersusun padanya beberapa banyak akidah. Ini yani simpulan iman dalam ilm, dalam mazhab Abu Hasan Asy'ari. Akidah kita sifat yang wajib bagi Allah 20 sifat, sifat yang mustahil bagi Allah 20 sifat, sifat yang harus bagi Allah satu sifat. Keseluruhan 41 akidah. Kemudian yang bersangkutan dengan nabi, empat sifat yang wajib bagi nabi, empat sifat yang mustahil bagi nabi dan satu sifat yang harus bagi nabi. Sembilan akidah Jadi empat puluh satu Segala perkara yang bersangkut dengan uluhiyah Dan sembilan yang bersangkutan dengan nubuwah Jadi keseluruhannya ada lima puluh akidah nah, itu. Dan beberapa banyak masalah yang tak dapat tiada bagi orang Tiap-tiap orang yang mukallaf daripada mengetahui kan dia Dan dalam kitab ni membahaskan tentang beberapa masalah yang wajib diketahui oleh mukallaf Kerana apa? kerana wajib di atas mukallaf mengetahui segala hukum ilahiyah dan segala hukum nubuah awal <tik> wajibin alal mukallafi ma'rifatullahi ta'ala fa'rifi maja'afihi wa rasulihil jalil min wajibin wajaizin wa mustahil perkara yang wajib di atas setiap mukallaf adalah mengenal Allah <tik> dan mengetahui segala hukum uluhiyah daripada sifat yang wajib bagi Allah <coughs> sifat yang wajib bagi Allah dan sifat yang mustahil bagi Allah dan sifat yang harus bagi Allah dan wajib di atas sekalian mukallaf mengetahui segala hukum nubuah segala sifat yang wajib bagi Nabi sifat yang mustahil bagi Nabi dan sifat yang harus bagi Nabi itulah yang wajib ke atas setiap mukallaf jadi dalam kitab ni menghimpunkan beberapa banyak masalah yang mesti diketahui oleh orang mukallaf. Siapa yang dikatakan mukallaf? Yang pertama dia tu mesti orang yang balir. Syarat mukallaf tu tiga. Baru dikatakan sebagai mukallaf. Yang pertama dia tu balir. Dah sampai umur. Yang kedua dia tu berakal. Maknanya bukan orang yang gila. Yang ketiga sampai dakwah dakwah nabi sampai kepada dia. Jadi tiga sifat ni dikatakan sebagai mukallaf. Cukup tiga sifat ni dikatakan sebagai mukallaf, maka wajiblah dia mengetahui segala perkara yang bersangkutan dengan akidah. Wajiblah dia sembahyang, puasa, zakat dan sebagainya. Jadi mukallaf ni bukan terbatas kepada manusia. Bila kata mukallaf itu terbenam manusia dan jin. Manusia wajib sembahyang, jin pun wajib sembahyang. Manusia wajib makrifah jin pun wajib, wajib makrifah sebab tu dia kata mukallaf. Dan segala beberapa banyak masalah yang tak dapat tiada bagi tiap-tiap orang yang mukallaf. Jadi mukallaf tu orang yang baligh, akil sampai dakwah kepada dia. Sampai dakwah kepada dia. Kalau golongan yang menerima dakwah Nabi dan dia patuh dengan apa yang didakwahkan Nabi itu dinamakan sebagai ummatul ijabah. Contoh kita, orang muslimin menerima dakwah nabi dan kita patuh dengan apa yang disampaikan nabi, maka kita dinamakan sebagai ummatul ijabah. Ijabah maksudnya kita menerima, ijabah terima apa yang disampaikan nabi. Adapun orang kafir itu dinamakan sebagai ummatul da'wah. Jadi umat Muhammadiyah itu terbagi dua. Satu yang menerima, satu yang tidak menerima. Yang menerima itu dinamakan sebagai ummatul ijabah. Yang tidak menerima, yang menolak dakwah Nabi itu dinamakan sebagai ummatul ummatul dakwah. Beberapa dan beberapa banyak masalah yang tak dapat tiada bagi tiap-tiap orang yang mukallaf daripada mengetahuikan dia dia masalah dan i'tiqadkan dia dia masalah. Jadi kita bukan semata-mata makrifah. Ma kita makrifah dan kita i'tiqad. Kita pegang, kita terima. <tuh> kalau semata-mata mengetahui, kalau semata-mata mengetahui itu dah dikatakan beriman, maka kita menghukumkan orang Yahudi itu beriman. Kerana pada permulaan kerana pada ketika kelahiran Nabi yang lebih mengetahui Nabi Muhammad itu adalah nabi adalah orang Yahudi tapi dia tidak menerima. Dalam al-Quran Allah Taala kata ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Orang Yahudi itu mengenal nabi lebih daripada mereka mengenal anak mereka. Mereka tahu nabi itu adalah nabi. Tapi terima ke tidak? Tidak. Jadi kita yang pertama mengetahui dan kita i'tiqad, yang ini kita pegang, terima dan patuh dan i'tiqadkan dia istimewa bagi orang yang baru belajar pada ilmu ini ini yani istimewa maksudnya lebih-lebih lagi itu bahasa lama ha ya, tu bahasa lama istimewa bagi orang yang baru belajar yakni lebih-lebih lagi bagi orang yang baru belajar sebab ulama dulu banyak menggunakan bahasa bahasa lama contoh dalam kitab unwanul falah Syekh Ahmad menggunakan satu istilah abai mana kita baca kitab jawi ah ha, tu <coughs> di antara perkara yang membatalkan wuduk keluar sesuatu daripada abai mana saya pun duk pening baca abai mana alif ba ya mim alif nun kita baca lagu mana tu abiman tak kena ah ha, tu jadi pening baca akhir sekali jumpa dalam kamus melayu lama abai mana maksud dia apa kubul dan dubur. Ya tu abai mana maksudnya kubul dan dubur. Bahagian alat sulit di bahagian hadapan dan belakang. Jadi istilah Melayu lama namanya abai mana. Satu lagi ba alif ya ha dalam kasful litham bahasa Melayu lama. Ba alif ya ha. Kita pun pening baca ba yih, bayah, bayuh. Tak tahu ti nak baca. Kemudian bila rujuk kamus Melayu bayuh domahkan ya ba alif domahkan ya bayuh dengan makna pembahagian bermalam bagi orang yang beristeri lebih daripada satu. ha, tu bayuh istilah dia pembahagian bermalam bagi orang yang beristeri lebih daripada satu. Jadi kitab Jawi itu banyak menggunakan bahasa yang lama. Ha, tu. Jadi istimewa apa maksud istimewa? Lebih-lebih lagi bagi orang yang baru belajar pada ilmu ini yakni pada ilmu akidah ilmu tauhid jadi inilah kitab bagi orang yang baru belajar <coughs> maknanya atasnya tu adalah kitab yang lebih besar kalau ada rezeki kita boleh naik sampai kepada kitab yang lebih besar contoh aqidatun najin itu dah boleh kita katakan sebagai kitab besar dalam dalam kitab jawi kitab dia ulmurid itu lebih mendalam perbahasan daripada kitab Faridah. <tuh> Bahkan kitab Faridah walaupun kita kata sebagai kitab yang kecil tapi kalaulah yang mengajar tu tok guru besar maka perbahasan ini semakin mendalam. Contoh tuan guru haji, tuan guru haji lah Lubuk Tapah. Itu kalau dia mengajar tu satu baris tapi perbahasannya tu 2 jam. Kita pun naik pening apa yang dibahas. Ha, tu. Jadi semakin tinggi ilmu seseorang itu Kalau dia membaca kitab Faridah Maka semakin dalam perbahasannya Tuan Guru Haji Salih Sik di Kedah Itu kalau dia baca itu dalam Walaupun kitab Faridah Tul Faraid Kitab yang kecil Tapi perbahasannya itu dibahas oleh guru besar Maka dalamlah perbahasannya Jadi asal tujuan Syekh Ahmad Karang Kitab ni adalah untuk di Dipelajari oleh orang yang baru belajar Pada ilmu ini Bahkan ia peringatan bagi orang yang pertengahan padanya Bahkan Bahkan tu namanya idrop dalam bahasa Arab Idrop, intiqali Intiqali maksudnya dia bukan nak membatalkan dakwaan yang sebelum Dia bukan nak membatalkan dakwaan sebelum Dia cuma nak berpindah kepada dakwaan yang lain Jadi bahkan tu dalam bahasa Arab ada dua istilah Satu ibtali, satu intiqali Ibtali dia nak membatalkan dakwaan yang sebelum Contoh dalam Al-Quran <Sess> Am yakulu nabihi jinnah Am yakulu nabihi jinnah Mereka berkata Nabi Muhammad tu gila bil bilhaqi Itu dawaan Mereka berkata Nabi Muhammad tu gila bil bilhaqi Allah Ta'ala membatalkan dawaan Allah Ta'ala kata bahkan Nabi Muhammad itu adalah Datang kepada mereka dengan kebenaran Jadi dawaan yang kedua nak membatalkan kepada dawaan yang pertama Itu namanya idrab ibtali kalau intiqali dia tidak membatalkan dakwaan, dia hanya nak berpindah kepada dakwaan yang kedua. supos sini. Bahkan ia peringatan bagi orang yang pertengahan padanya pada ilmu tauhid. Bahkan kitab Faridatul Faraid itu adalah satu peringatan. Peringatan maksudnya apa? Nak mengulang kaji ataupun nak mengulang hafalan. Bagi orang yang pertengahan padanya pada ilmu tauhid jadi kitab ni sebenarnya sesuai untuk orang yang baru belajar Sesuai juga bagi orang yang mutawasid Orang yang memang dah belajar <coughs> Dan sesuai juga bagi, bagi golongan Muntahi Peringkat Tok Guru Sesuai Semuanya sesuai Dan adalah ia risalah yang suci Daripada segala campuran bicara yang lain Suci bukan maksud kitab ini sebuah Al-Quran Kena faham situ Suci maksudnya kitab dia ni hanya membahaskan ilmu akidah Tidak ilmu yang lain Itu je Jadi kita salah faham Kita kata Syekh Ahmad mendakwa kitab Faridah suci Seperti Al-Quran Ah, ha, Siap tu <tuh> Itu bukan Masuk sini Dan adalah ia risalah yang suci Daripada segala campuran bicara yang lain Daripada ilmu ini Jadi kitab ni dia tidak membahaskan ilmu yang lain Kitab ni hanya membahaskan ilmu akidah dia kalau kita mengaji kita Arab Dia ada namanya kitab satu. Yang kedua namanya syarah Yang ketiga namanya hasyah Kalau dah sampai hasyah Itu perbahasannya bebas Walaupun kitab tu kitab akidah Tapi akan dibahas daripada pelbagai ilmu Dibahas mengikut ilmu nahu Dibahas mengikut ilmu soraf Ilmu mantik Bayan, badek, ma'ani Sehingga istiqaq, makulat Dibahas habis Jadi perbahasan tu dah bercampur Itu maksud dia dalam kitab Faridatul Faraid Perbahasannya suci daripada segala campuran ilmu yang lain Maksudnya tak ada campuran ilmu lain Dia hanya membahaskan akidah tulin Tidak ada campuran ilmu